So, welcome back to my channel, okay? Jangan lupa like, subscribe, okay? Channel Usna. So, hari ni Usna nak macam, hari ni macam rutin lah apa yang Usna buat rumah. So, hari ni Usna nak kemas rumah, bilik ke apa ke yang boleh 20 sikit. So, jom lah tengok. Okay, bye. Nak bangun. You minum air. Sabarlah, kita minum dulu. Sabar, you sabar. Ni baju dia. Malasnya. Okay. Kabunya. Sebab ni lah. Okay. Siapa sini rajin lipat baju? Angkat tangan. Siapa yang rajin lipat tangan? Lipat baju, meh sini. Meh sini, tolong Usna lipat baju. So, hello. Hello, welcome back to my channel. So, ya, okay, tolong tengok ah, Mia. Ni, Mia baju dia. Nak kena lipat. Nak kena lipat, ya. Nak tahu kan Usna guna apa tadi? Letak handphone, handphone lah Usna kat mana. So, Usna tunjuk kat korang Usna pakai apa. Ni yang panjang gedabak ni. Ni benda Usna letak handphone Usna kat sini. Usna guna yang tu untuk ambil video sambil duduk ke apa. Bunyi ayam. Ayam bunyi, ayam banyak bunyi. Siapa kat sini suka makan ayam mentah? Eh, kau ayam mentah. Ayam kampung. Jadi banyak ayam kampung. Boleh sembelih. Boleh sembelih. Mesti banyak orang cakap kan? Siapa yang buat video tu, siapa yang jadi YouTuber ke apa kan? Mesti korang rasa macam cakap kat kamera, cakap dengan seorang, lepas tu orang tengok korang, cakap dengan seorang. Mesti korang malu kan? Tak payah malu lah. Janji korang tak kacau hidup orang, so tak payah malu. Buat apa nak malu? Buat video. Mungkin kacau pihak kasih diorang. Kan? So, terus tak usaha korang. Capai target korang berapa korang nak. Ada yang nak capai sampai 3,000 subscriber, 4,000 subscriber. So korang kena usaha lah, usaha lebih lagi. Buat video banyak-banyak lagi, jangan harapkan 2-3 video. Memang tak lah, korang mesti buat video yang lebih banyak lagi. Supaya nanti diorang masuk ke channel korang, korang akan tengok, wah dia ni dah banyak video. So orang akan rasa nak tengok video korang. Bila kita buat video, bila ada orang nak buat video, so dia tanya apa yang kita guna, apa semua. Kita mesti tolong, sama tolong apa semua. So nanti dia pun rasa macam, orang tu pun rasa nanti dia hargailah apa yang korang tolong dia. Jangan kedekut ilmu tu je. Tak elok ke kedekut ilmu, tak elok. Usna dulu pun mula jadi YouTuber setahun lepas.
tu pun, mula video tu pun pasal korang tengok kat bawah sekali pasal Budi. Tu waktu Senang masih belajar kat college. Korang tengok video tu. Tu first video Senang buat. So, Senang usaha sampai sekarang. So, boleh lah. Taklah banyak sangat tapi tu kita dah usaha apa semua. So, kita harus bangga dengan pencapaian diri kita. Faham tak? Kita jangan mudah. Kita rasa yang hilang semangat apa semua. So, target Usnah. Kalau Usnah dah dapat buat iklan nanti, Usnah nak beli kamera. Sebab selama ni Usnah pakai kamera handphone je. Sebab tu, lighting dia apa semua. Tak apa-apa. So, ni lah live Usnah. Usnah belum kerja lagi. Masih kerja. Masih menganggur. So, buat sementara ni, Usnah buat video apa semua. Nanti dah kerja busy, tak dapat nak buat selalu vlog. Buat pun kadang-kadang je nanti sebab dah busy kan, penat apa semua. So, siapa yang tengok video Usnah, Usnah tahu video ni tak panjang, tak banyak pun isi dia. Just untuk update je apa yang Usnah buat sekarang ni, apa yang Usnah lakukan kat rumah. Usnah masih hidup. Masih hidup. Menurut Usnah masih hidup je guys. So, terima kasih sebab dah banyak support Usnah, subscribe Usnah, bagi like kat Usnah, komen apa semua. Usnah banyak hargai korang semua yang dah banyak membantu Usnah daripada zero sampai sekarang. Usnah takkan lupa. So, siapa-siapa yang nak buat collaboration tu boleh. Boleh je. Usnah suka sebenarnya. Sebab benda ni Usnah minat tau tak buat video ni. Bukannya orang paksa, bukan apa. Semua yang dari minat. Okay, bye. Terima kasih. Lupa nanti, jangan lupa nanti korang subscribe, like, share channel Usnah. Jangan lupa. Okay, nanti Usnah buat benda yang sama juga. Okay, thank you. Bye.